Okay. Dengar tak suara cikgu? Jelas tak? Jelas cikgu. Okay. So, uh, kamu dah tengok video yang cikgu bagi dekat GC mengenai bab enam Hukum linear. So hari ni uh, lebih kepada perbincangan tugasan yang cikgu bagi dalam GC. Okay. Tapi sebelum tu cikgu throwback sedikit lah apa konten yang ada pada video yang cikgu bagi pada hari Ahad lepas. Okey, bab enam ni dia jadi hukum linear. So, untuk bab enam ni memang kita perlukan kertas kraf. Okey, even dalam exam pun nanti dia akan bagi kertas kraf. Cuma kertas kraf ni untuk satu soalan, limit dua helai sahaja diberi. Ha, jadi, kamu kena memanfaatkan kertas kraf yang diberi. Lukisan kena guna pensel. Ha, sebab senang. Kalau salah boleh padam. Okey. Untuk 6.1 subtopik yang pertama ialah hubungan linear dan tak linear. Kamu kena tahu macam mana nak membezakan hubungan linear dan tak linear. So katakanlah kita ada dua jenis graf yang graf A ni adalah graf lengkung dan B ni adalah graf lurus. So yang manakah menunjukkan hubungan linear dan yang manakah menunjukkan hubungan tak linear. Okay. Jadi graf A ni adalah graf hubungan tak linear kerana graf ini merupakan satu lengkung. Manakala graf B ni ialah graf hubungan linier kerana graf yang diperoleh merupakan satu garis lurus. So keyword kat sini uh, untuk hubungan linier graf kita mesti garis lurus. Nak lukisnya kena pakai pembaris. Okey graf yang membentuk satu garis lurus adalah suatu hubungan linier. Manakala graf yang tidak membentuk garis lurus adalah satu hubungan tak linier. Jadi macam Y dia punya persamaan arm ialah Y sama dengan MX plus C. Okey yang mana Y ni. Okay, y ni ialah pemboleh ubah pada paksi Y. Okey pemboleh ubah pada paksi Y. X ni pula ialah pemboleh ubah pada paksi X. M ialah kecerunan dan C ialah pintasan Y. Sebab untuk hukum linear ni graf kita okay, mungkin takkan selalunya kamu guna sini x, sini y. Kan? Ah untuk hukum linear mungkin x ni jadi x kuasa 2 yang ni akan jadi x, y. jadi untuk hubungan y sama dengan mx plus c tu Okay, kalau kita nak berhubungan dia so y ni ialah uh, pemboleh ubah pada paksi y kat sini kita nampak xy so kita kena letak xy kat sini Okay, kemudian kena kira kecerunan dia and then look, x besar ni maksudnya pemboleh ubah pada paksi x Iaitu x square so sini akan jadi x square plus c lah pintasan y nah, jadi inilah persamaan bagi uh, jika ada satu garis lurus kat sini contoh macam ni ha inilah persamaan bagi garis lurus ini Okey. Ingat ah y dengan x ni ialah pemboleh ubah pada paksi y and x ni ialah pemboleh ubah pada paksi x. Okey. Seterusnya ialah dalam subtopik ni uh, kamu kena tahu cara melukis garis lurus penyuaian terbaik bagi graf hubungan linear. Okey, apakah maksud garis lurus penyuaian terbaik ni? Ialah garis lurus yang menyambungkan kebanyakan titik yang diperlukan pada graf Titik-titik yang tidak terletak pada garis lurus penyuaian terbaik itu mesti bertaburan secara seimbang di kedua-dua belah garis lurus itu. Okey, kamu plot and then bila kita nak buat satu garis lurus, kita kena pastikan bahawa titik yang tak kena tu mesti seimbang. Okey, contoh eh. Okey, contohnya kalau kat sini tak kena, sini pun tak kena. Ah ha, ni dikira seimbanglah. Okey, satu atas satu bawah. Ataupun kalau ada tiga titik tak kena, dia boleh jadi ha, dua atas, satu bawah. Ini ha, dikira garis lurus punya yang terbaik lah. Ataupun dalam kes ni satu je yang tak kena, satu tak kena pun dikira sebagai garis lurus punya yang terbaik. Okey, cikgu nak share dengan kamu untuk SPM tahun lepas. Graf skema ialah macam ni. contoh. Hmm, Hanya satu titik sahaja kena pun yang lain susun secara seimbang pun dikira sebagai kali lurus penyawaian terbaik. Maksudnya kat sini keyword dia ialah yang tak kena tu kena seimbang. Dia tak boleh sini yang ni kena lah kan contoh inilah yang kena yang kena yang kena. Yang tak kena tu bertaburan sebelah, sebelah atas saja tiga kat sini. Ah ha, dia tak mau macam ni. Dia mesti seimbang tu maksudnya atas dan bawah lebih satu saja Sama ada bagi antar ni lebih satu ataupun titik yang tak kena bahagian bawah ni lebih satu daripada atas. Faham maksud cikgu? Faham tak? Faham. Um. Okey. Dan kamu juga perlu tahu macam mana membentuk persamaan bagi garis lurus penyuaian terbaik Okey, ini persamaan penting ya. Persamaan ni ialah persamaan garis lurus lah. Kamu pun dah belajar persamaan garis lurus ialah y sama dengan mx plus c. Cuma dalam hukum linear, y ni ialah apa pun boleh ubah yang digunakan pada paksi y dan x ialah apa pun boleh ubah yang digunakan pada paksi x. Okey. So, cikgu bagi tugasan latihan intensif 6.1. So, sehingga semalam cikgu cek untuk kelas 4C hanya 8 orang yang hantar tugasan dan untuk kelas 4E hanya 5 yang menghantar tugasan. Okay, cikgu tak sure yang tak hantar ni dia faham ke tidak. Okay. So, untuk soalan pertama, cikgu suruh buat soalan 2, 3, 4. Tapi tak takpelah untuk hari ni. Kita discuss tengok soalan pertama ni. Dia kata, jadual di bawah menunjukkan data bagi eksperimen yang melibatkan pemboleh ubah X dan Y. Okay, X dan Y. Lukis graf berdasarkan data dalam jadual, kemudian tentukan graf yang menunjukkan hubungan linear dan hubungan tak linear, beri alasan bagi jawapan anda. So kita lukis graf A dengan B ni kita akan dapat macam ni. A ni kita akan dapat macam kuadratik dan parabola. B kita dapat straight line. So kita kata bahawa graf A ialah graf tak linear manakala graf B ialah graf linear. Sebab bentuk graf A ialah lengkung, manakala bentuk graf B ialah garis lurus. Okey, ini senang je kita tengok bentuk graf. Kita pilih yang garis lurus ya garis apa ini? graf yang garis lurus dia merupakan graf hubungan linear. Okey, soalan dua. Berdasarkan satu eksperimen nilai x dan nilai y dihubungkan seperti dalam jadual berikut. Plot graf y melawan x dan lukis garis lurus penyuaian terbaik. So plot tu maksudnya kita plot dekat kertas graf and then kita buat satu garisan lurus Eh, masa buat garisan lurus tu pastikan guna pembaris yang panjang. Okey, guna pembaris yang panjang dan uh, titik yang tak kena tu mesti seimbang atas bawah. Kemudian tuliskan persamaan bagi garis lurus penyuaian terbaik itu. Okey. Ini ialah latihan yang cikgu dapat daripada GC yang yang kawan kamu buat. So, kita lihat graf. Okey. Disebabkan selalunya dalam SPM dia akan bagi tahu skala eh. So, kamu kena uh, buat graf kamu tu, bina graf kamu tu ikut skala yang diberi. Tapi disebabkan soalan dua ni dia umum, so you all boleh guna skala masing-masing lah. Tapi make sure dia punya gap sama eh. 10, 20, 30, yang ni pula 20, 40, 60. Okay. And then plot. Okay, tengok kawan kamu plot and cikgu dah check ah. Eh. One by one titik semua kena. Okay, so kat sini dia dah dapat tiga markah. Satu markah untuk skala. Yang seragam, dua markah untuk semua titik plot yang betul. Okey, dan markah keempat ialah garis lurus penyuaian terbaik dia ni. Betul ke tidak? Seimbang ke tidak? So, kalau cikgu zoom. Okey. Satu je yang tak kena, yang atas. Okey, tak apa. Ni dikira seimbang lah. Kan? Satu je tak kena, masih dikira seimbang. Okey, kita tengok. So, graf ni complete kan? Dapatlah full mark 4 markah. Okay, now dia buat persamaan. Kita tengok persamaan dia. Okay. Dia kata nilai C ialah 120. Sebab apa cikgu kata salah? Kamu tak ada? Y, Y. C 120. C ialah apa? Apakah uh, maksud C dalam persamaan garis lurus? C ialah pintasan Y. Ya, betul. C lah pintasan Y. Cuba tengok pintasan Y dia 120 ke? 120 kat sini. Kan? Ke cikgu yang selap tengok ni? 80, 90, 100. 100. Eh, sekejap. Betul tak macam ni? 80, 60, 70, 80, 90, 100. 100. 10, 120. So kat sini uh, 100 berapa sepatutnya ni? Pitasan Y dia. Cuba tengok. Serat, sini 110 ni. 104 lah kat sini kan? 102, 104, 106, 108, 110. Sini maksudnya pitasan Y dia ialah 104. Okey. So C dia bukan kita tengok yang paling tinggi ni Cikgu tak sure kenapa dia ambil C 120 Okay mungkin dia Okay kamu perlu tahu ah ha, Bila kita buat hukum linear ni uh, Kita tak boleh Skema jawapan ialah Tak fix Maksudnya jawapan yang pemeriksa akan cek adalah berdasarkan graf kamu sendiri Okay kalaulah kamu kat sini pintas 104 tapi kawan kamu dia pintas 105. So kawan kamu kena tulis 105. Tak boleh tengok kamu 104. Dia jadi salah. Ha. Okay. Kena uh, lihat nilai pada graf masing-masing. So untuk C, 104. M. Okay, kecerunan. Kecerunan kamu kena ingat. Ha. Kamu kena guna titik yang kena pada garis lurus. So kat sini titik yang kena ialah 1, 2... 3, 4, 5. So pilih saja mana-mana uh, lima -mana titik ni untuk kira kecerunan. Jangan guna titik yang tak kena. Sebab kecerunan ni kita nak cari kecerunan garis lurus ini. Buat apa nak ambil nilai titik yang tak kena garis lurus pun. Yang tak berada atas pada garis lurus. Kan? Sebab kecerunan tu kan jadi salah. Okay untuk kecerunan kena ambil titik yang ada atas line. Okay so kawan-kawan ni betul lah dia buat. Dia ambil titik 70119 dengan 20108. Nak cari kecerunan ni guna formula kecerunan macam biasa ya. Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Okey dapat M 11 per 50. Okey and then dia masukkan dalam persamaan Y sama dengan MX plus C. So just masukkan lah. Okey sebab uh, Y ni cikgu kata uh, pemboleh ubah pada paksi Y. Dan untuk soalan ni memang pemboleh ubah pun diguna huruf Y. And then untuk X pun memang dia guna. Memang soalan guna X. So kita kekalkan Y dengan X kat sini. M masukkan kecerunan. C masukkan. Uh, C tadi silap kan? Uh, Masuk katutnya kena masukkan seratus empat. Okey ada soalan nak tanya untuk soalan ni? Dua. Ada ah. Okey seterusnya soalan yang ketiga. Jadual berikut menunjukkan nilai-nilai bacaan bagi dua pemboleh ubah. Kita ada log 10x plus 1 dan log 10y. Plot graf log 10y melawan log 10x plus 1. <coughs> so <coughs> siapa yang duduk kat paksi x dan siapa yang yang mana duduk kat paksi y. So kita tengok yang perkataan melawan ni. Uh, melawan kan. So yang depan perkataan melawan tu dia ialah paksi y. Dan selepas perkataan melawan tu ialah paksi X. Okay. Ha. So yang ni uh, graf log 10Y dia akan duduk di paksi Y. Lot log 10X plus 1 dia akan duduk di paksi X. Dan dia tau skala. Skala 2CM kepada 0.1 unit pada dua-dua paksi. Seterusnya lukis garis lurus penyuaian terbaik. Okay kita tengok soalan A dahulu. Okay. Okay, betul tak uh, pemulik ubah yang kawan kamu guna? Log 10Y and log 10X plus 1. Okay, betul. And then first thing sekali, cikgu akan check skala 2cm kepada 0.1. Betul tak dia buat? Ha, uh, yes. Dia 10 kotak kecil ni ialah 2cm. So seragam eh 0.1, 0.1. Okay, dapat satu markah. And then plot. Plotting kena check satu-satu. Memang pemulik, se, uh, renyah sikit untuk uh, marking hukum linear sebab memang kena check satu-satu titik betul ke tidak. Jadi sebab itulah cikgu nasihatkan kamu dalam SPM tahun depan lukis tu bagi kemas. Okay. So cikgu dah cek yang kamu kamu punya ni complete all the uh, plotting. Okay dapat dua markah and then untuk garis lurus penyuaian terbaik. Okay kita zoom out sikit. Okay So yang ni kena, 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 kena hanya satu saja tak kena kat sini. Okey yang satu tak kena saja tak apa, masih seimbang. So dia akan dapat satu markah untuk garis lurus penyuaian terbaik. Next soalan, okey dia dah settle soalan A. Now soalan B daripada graf. So maksudnya tak boleh buat pengiraan ah. Kena ambil nilai semuanya daripada graf yang kamu lukis, graf masing-masing. Tak boleh tengok graf orang lain, tak boleh tengok skema, tak boleh. Okey, so cari kecerunan. Okey, kita tengok. Kawan kamu cari kecerunan. Uh, dia ambil titik 0.6, 0.75. So, cikgu akan check. Sini 0.6, 0.75. Yes. Titik yang diambil berada di atas line. Okey, tapi yang kedua ni, 0 dengan 0.15, dia ambil titik ni. Kan, 0.0, 0.0 .0, 0 .0 dengan 0.15 titik ni sebenarnya dia nak ambil. Uh, setengah pemeriksa dia akan guna kanta tahu tak untuk tengok betul ke dia langgar pada 0.15. So, okey tapi disebabkan sekarang ni marking online SPM, so, so kita boleh zoom. Okey, kamu cuba aku tengok kena tak dekat 0.15 kat sini. Kena tak? Kita tak nampak lagi? Tak nampak nak zoom lagi. Ha tu. Kena tak 0.15? 0.15 kat sini. Adakah garis yang lurus ini kena dekat 0.15? Ah, ha, kah respon? Kena. Kena ke? Betul ke Nafal? Tak, Dayana kata tak. Eh, kamu bukalah mic. Janganlah ada mesej. Cikgu kadang tu tengok skrin ni tak, tak tak, tak perasan mesej. Yang cikgu nampak dia kena kat sini dan atas daripada 0.15 kalau cikgu cikgu, cikgu uh, nampak dia ialah 0. 0.15 kat sini 0.1 0.15 0.16 0.155 tidak 0.1 0.1 1 1 3 4. 4. 1 4 kat sini so di tengah-tengah So dia ialah 0.155 ibaratnya. Betul tak? So dia kira salah lah dia punya nilai Y dia. Ha, sebab tu ha, hukum linear nak skor senang, nak silap pun senang. Apabila kita tak mengambil uh, cakna benda-benda macam ni lah. Nampak simple je tapi kalau tak kena tak boleh nak tak boleh nak terima lah eh. Ha, that's why lah kat sini. Uh, Kiranya nilai kecurunan ni salah lah. Haa, kecurunan salah. Memang dalam jawapan buku teks, tak, tak silap jawapan buku teks memang dibuat macam ni satu. Tapi graf kamu tak sama, tak kena, tak boleh. Salah. Okay. And then, bila soalan tanya, pintasan log 10Y. Okay, pintasan log 10Y ni memang tak bukan 0.15 lah. Okay, bukan 0.15 sebab uh, dia punya line tak kena 0.15. Okay seterusnya nilai X apabila log 10Y lah 0.55. Okey log 10Y paksi X ke paksi Y? Dia berada di paksi Y. Dan dia kata nilai uh, log 10Y lah 0.55. Jadi pada paksi log 10Y, pada paksi Y lah. Kita cari 0.55. Okey kawan-kawan mudah ni. Okey dalam exam cikgu nak siapkan bila cari cari nilai ni. Buat je dot-dot-dot ni. Ha, bagi bantu pemeriksa untuk Uh, lihat kamu ambil nilai tu kat mana Betul ke salah uh, So bila ada macam ni Pemeriksa boleh tengok Okay kamu ambil betul lah 0.55 And then kamu tarik Okay jatuh dekat 0.4 Okay 0.4 ni bukan nilai X ni 0.4 ialah nilai Tengok unit yang digunakan sini Log 10 X tambah 1 Itulah nilai 0.4 Okay tengok macam kawan kamu buat ni Log 10 X tambah 1 ialah 0.4 So, bila soalan nak tahu X, kat sini kamu kena buat pengiraan sikit lah nak cari X. Okay, so apa yang kawan kamu buat kat sini, ialah, okay, dapat tadi 0.4 pada paksi log 10X plus 1, tapi dia dalam bentuk log, so dia tukar dalam bentuk indeks. Ingat ah, flashback balik, log boleh tukar pada indeks, indeks boleh tukar pada log. So, apabila log ini uh, tukar kepada indeks, dia jadi 10 kuasa 0.4 sama dengan X plus 1. So 10 kuasa 0.4 tekan saja kalkulator dapat 2.512 equal X plus 1. So X ialah, selesaikanlah bawa positif 1 ni ke kiri jadi minus 1. So X ialah 1.512. Haa ni betul, correct. Okay, tengok soalan seterusnya, soalan C. Nilai Y apabila X sama dengan 2.5. Tengok, pada paksi X, dan paksi Y kat mana ada huruf X. Okey, kat sini log 10Y tak ada huruf X. Okey, tengok dekat paksi X. Paksi X, yes. Log 10X plus 1. X duduk kat sini. X duduk dekat sini. Jadi soalan tanya X 2.5. Okey, X 2.5. Jadi, okey kawan kamu dia keluarkan persamaan garis lurus. Okey, persamaan garis lurus ialah yang secara amnya persamaan garis luruslah y sama dengan m x plus c. Okey. Y ialah pemboleh ubah pada paksi y. Dalam soalan ni pemboleh ubah pada paksi y ialah log 10y. So kena tulis log 10y. Equal m. Mana m kawan kamu? Okey. M kawan kamu tadi dia dapat 1. So sebenarnya adalah nilai satu tu kat sini tapi dia tak tulis lah kan sebab satu tu boleh kita abaikan. And then X. X ialah pemboleh ubah pada paksi X. So dalam soalan ni pemboleh ubah pada paksi X ialah log 10 X plus 1 kan. Ni kat sini log 10 X plus 1. Okay. Plus C. C diguna 0.15 lah. Diguna C dia salah tadi sepatutnya tak bukan 0.15 lah kan kat sini. Uh, tapi diguna sebab dia, dia dapat tadi 0.15. Okay. So kat sini tadi S 2.5, kita, sekejap. Ok log, jadi kita kena kira dulu log 10, 2.5, ambil yang ni, ambil ni. Haa ni lah paksa X. Ok, so log 10, X ni masukkan 2.5 tambah 1, kita akan dapat ni log 10 3.5 ni berapa? tambah okey dia tambah siap-siap 0.15 dapat 0.6941 so 0.6941 ni ialah nilai log log 10y kan log 10y ialah 0.6941 soalan nak y so tekan shift log sahaja shift log 0.6941 guna kalkulator akan dapatlah 4.944 okey yang ni sebab soalan dia kata hitung. So memang kita kena hitung lah. Kira. Nah. Ha? Okey untuk soalan dua nilai X apabila Y sama dengan 1.5. So Y ni dia wujud dekat pemboleh ubah pada paksi Y. Jadi Y ni sehagi kita akan masukkan dengan 1.5 lah. Okey ha, ni. Ni persamaan am dia. Okey log 10Y sama dengan log 10X tambah 1 tambah 0.15. Tapi now dia kata Y 1.5. So masukkanlah y 1.5 dekat persamaan tu. And then apa yang kawan kamu buat ialah log 10 1.5 ni dia tolak dengan 0.15. Diselesaikan. Ditinggalkan log 10 x plus 1 sebagai sebagai perkara rumus. Okay. So uh, dapatlah log 10 x plus 1 sama dengan 0.0261. And then daripada log ni dia convert kepada bentuk index. Dapatlah x plus 1 equal 10 to the power of 0.0261. Kesaikan saja guna kalkulator dapatlah x equal 0.0619. Okay. Alright. Boleh setakat ni? Boleh setakat ni? Boleh cikgu. Boleh, boleh. Okey. Soalan yang keempat. Soalan yang terakhir. Uh, hasil eksperimen bagi dua pemboleh ubah. X square dan X y ditunjukkan dalam jadual berikut. Okay, Plot graf X y melawan X square. So, X y ingat lah. Paksi y. Okey. Dia macam ni. So, dia X y akan jadi macam ni. dan ni x square. Uh, ni lah maksudnya xy melawan x square. Dia sentiasa macam ni ya. Ah, uh, dia takkan terbalik. Skala diberi 2cm kepada 5 unit pada paksi x dan y. Seterusnya lukis garis lurus penyuaian terbaik. Okay so semua working ni cikgu ambil daripada kawan yang hantar uh, turn in dekat GC ya. uh, terima kasih banyak dekat kawan-kawan yang hantar. Okay so kita tengok plotting dia betul tak di punya skala. 2 cm kepada 5 unit Okay betul eh 2 cm 5 10 15 5 10 15 okay And then plotting dia uh, ha nampak ada bulat satu tu Saya ni Cuba tengok ni yang dekat uh, 36 40 36 40 eh 36 40 36 sepatutnya area ni lah kan semua here lah 36 tu tak lima, tiga, enam. So, betul sepatutnya dia tarik dia. Ambil, sorry eh. bengkang bengkok Sepatutnya kamu guna-guna ruler lah. Uh, sepatutnya dia kena tanda di sini. Tiga, enam, empat, puluh is somewhere here. Tapi dia pergi tanda kot no. Uh, so, berapa markah kalau macam ni? Okey, untuk bahagian plot, markah dia dua markah. Tapi kalau salah satu, masih terima satu markah. Okey. Tapi okey tu selesai ya? untuk lukis graf untuk penyawaian terbaik. Apa akan berlaku kalau sini salah? Adakah garis lurus penyawaian terbaik tak diterima? Tidak eh. Garis lurus penyawaian terbaik tak kisah betul ke salah, dia masih asalkan dia masih melukis menggunakan konsep garis lurus penyawaian terbaik, masih dapat markah. So untuk kawan kamu ni, walaupun salah kat sini tapi dia lukis garis lurus penyawaian terbaik ini seimbang. Okey, cikgu nampak seimbang. Maksudnya yang tak kena ialah sini satu dan sini pun tak kena kan Dia satu atas satu bawah tak kena So dia seimbang, dia still boleh satu markah untuk garis lurus penyuaian terbaik okay. Lepas tu tengok soalan seterusnya dia kata Daripada graf Cari kecerunan. Okey kita tengok kawan kamu dia guna kecerunan. Okey dia memang menggunakan titik 42, 45 dengan 5, 12. Tengok titik tu kena tak? Okay, 5, 12. Yes, titik ni berada atas line. Dan titik 42, 45. 42, 45 yang ni pun kena atas line. Nasib baik dia tak ambil titik ni. Kalau dia ambil titik ni, kecerunan salah lah. Sebab titik ni tak ada, tak duduk atas line. Okay. Lepas tu, pita Y. Okay, soalan dia, dia kata uh, pita Y. Y besar. Ah. Y besar maksudnya Pintasan pada paksi Y. So just tengok Okay kat mana ni berapa nilai ni Dia kata uh, 7.5 uh, Yes so memang dia kena dekat 7.5 lah Nak zoom pun tak clear sangat kan Tapi hasil pada scan ni nampak macam dia menuju ke 7.5 lah So acceptable Okay soalan ketiga Apabila XY sama dengan 16.5 Tengok je soalan ni Nilai X2 apabila XY 16.5 So paksi XY ialah paksi Y So paksi Y ni kalau dia berapa? 16.5 Okay so sepatutnya kena buat satu garisan putus-putus lah -putus, ha? Menunjukkan kat mana 16.5 Kat mana dia turun Okay Daripada graf ni nampaklah 16.5 tu Bila turun dia kena dekat 10 Paksi X dia X, X square, dia 10 So kawan kamu kata X square sama dengan 10 ni betul lah Okey, seterusnya apa lagi dia minta? Nilai Y apabila X sama dengan 2.5. Okey, kat sini hati-hati eh. X 2.5 ni kita akan guna yang pada paksi X lah sebab boleh ubah Y berada pada uh, paksi Y kan. Okey, kita tengok ah. Kawan kamu adakah dia dia buat macam mana? Okey, apabila X square sama dengan 6.25, X square ialah 13. Okey, betul tak? Apabila XY, XY kat sini 62.5. Ha, ah, lah nak sikit nak detect sebab tak apa ni. Tak ada kesan putus-putus. Nilai Y apabila X sama dengan 2.5. So apabila X sama dengan 2.5. okey X 2.5 kita tak boleh cari lagi ya ha, dekat graf kita. Sebab paksi X kita lah X square. So kita kena squarekan dulu nilai X itu. Jadi X 2.5 yang diberi soalan kena X square kan dapat 6.25. Daripada 6.25 tu baru kita cari mana 6.25 pada part X ni. Pada part X square. So dia somewhere here 6.25 kan antara 5 dan 10 ni. And then tengok tarik ke atas bila sentuh saja straight line kita, kita belok ke kiri nak tahu berapa nilai pada part Y. So kawan kamu ni dia buat, dia dapat Uh, nilai pada paksi Y ialah 13. Tetapi tu bukan nilai Y yang soalan minta. Sebab paksi Y kat sini pemboleh ubahnya XY. So 13 tadi tu ialah sama dengan pemboleh ubah paksi Y iaitu XY. XY yang sama dengan 13. Tapi soalan nak Y. So X ni tadi soalan kata 2.5. So masukkan 2.5 darab Y samakan dengan 13. And then pindah-pindah dapatlah Y sama dengan 5.2. Boleh tak ni? Penting ni anak-anak ni kalau tak faham ni kena kalau tak faham bagi tahu cikgu ulang lagi sekali. Dekat bahagian cari-cari nilai ni. Okey tak? Hmm? Okey cikgu. Okey ya. Bisa cikgu kalau kamu tak ni sebab soalan hukum linear ni ialah soalan yang boleh sekolah dalam SPM. Kamu kena kenal pasti apa boleh ubah yang digunakan. Ha? Kena tahu. So, bila nak cari nilai-nilai ni, kadang tu dia bagi X sahaja. Dia tak bagi ikut pun boleh ubah pada graf kamu. So, kamu kena kira dulu. Convert dulu nilai X tu kepada nilai yang ada pada graf kamu ni. Disebabkan pada, cikgu ulang balik lah. Cikgu takut kamu tak faham. Disebabkan uh, pada paksi X kita, kita tak guna X. Kita guna X square. So, X kita 2.5 yang soalan bagi Kena tukar dulu kepada X square 6.25. Bila dah dapat X square 6.25, barulah boleh cari nilai 6.25 tu dekat graf. Okey, bila-bila cari 6.25 tu, dapatlah Y, uh, pada paksi Y ni 13. Tapi pada paksi Y tu bukan maksudnya Y tu sama dengan 13. Pemboleh ubah Y, X Y. X Y yang sama dengan 13. That's why kawan kamu tulis kat sini, X Y yang sama dengan 13. Tapi soalan nak Y. So S gantikan dengan yang soalan bagi tadi 2.5. Okey, cikgu harap kamu fahamlah. Okey, untuk soalan C dia minta apa? Soalan yang asap uh, topik ni. Soalan C hitung nilai X apabila XY 100. So boleh kita tengok graf kita, XY kita setakat 45 saja kan. Kalau nak kira sampai 100 sampai atas-atas ni tak boleh. So kita kena kira. Okey, jadi kalau dia tanya nilai yang berada di luar daripada range graf kita, kita guna persamaan. Persamaan ialah y sama dengan mx plus c. Okay, cikgu tulis balik y, y kena besar. M, x menunjukkan pemboleh ubah pada paksi y dan x besar menunjukkan pemboleh ubah pada paksi x. So untuk soalan ni, pemboleh ubah pada paksi y ialah xy. Okay, M 3 per 3 per 3 per 7 sebab kawan kamu dah kira atas ni. 3 per 3 per 3 per 7. X besar ialah pemboleh ubah pada paksi X lah X square plus dengan C ialah pintasan Y straight line kamu tu 7.5. Ok ni ialah persamaan garis lurus yang kamu lukis. Soalan tanya apabila XY 100. So ganti XY kat sini dengan nilai 100. And then selesaikan pindah-pindah dapatlah X sama dengan 10.18. Ok. Jadi kat sini suka cikgu nak tegaskan bahawa untuk gerak hukum linear ni jawapan takkan sama antara satu sama lain. Okey. Uh, dia akan jadi ada jawapan yang berlainan sebab dia bergantung pada graf masing-masing. Okey. So kat sini cikgu nak tunjuk beberapa mistakes yang berlaku uh, pada uh, skrip jawapan yang dihantar dekat JC dalam tugasan ni. Uh, that's why that lah cikgu suka so membuat latihan supaya boleh kenal pasti kat mana mistakes yang kamu buat. Okey, yang pertama. Ini ialah soalan yang... Soalan... Soalan yang dua, soalan nombor dua. soalan tiga, ha, soalan nombor dua yang ni. Okay. So, apa mistake kawan kamu kat bawah ni? Mistakenya ialah... Okay. Untuk nilai C, ha, ni. Kenapa salah? Siapa boleh nampak? Boleh nampak? Apa yang berlaku kat nilai C? Nilai C tu dia cari macam mana? Hmm? nilai C. Tak nampak. Ke kamu pun buat macam ni. Sebab dalam dalam skema buku teks macam ni ke? Okey. Nilai C silap sebab dia kira. Okey kita nak dapatkan nilai C, kita kena dapat daripada graf. Okey, nilai C yang tepat ialah nilai yang dibaca pada graf masing-masing. Iaitu, ha, baca graf kat sini. Macam kawan kamu buat ni, betul lah ni cara nak dapatkan C. Cuma silap nilai C yang dibaca salah. Okey, C sepatutnya dapat direct. Tak perlu nak kira-kira. Sebab soalan ni dikata daripada graf. So, kena ikut soalan betul-betul. Ambil nilai daripada graf. Bukan daripada kiraan kamu daripada kiraan persamaan tak boleh. So ramai yang buat macam ni sebenarnya. So cikgu tunjuk salah satu je eh. Ha, tengok nampak tak dia guna persamaan y sama dengan mx plus c dia masukkan y mx dia pergi kira c sedangkan c tu boleh ambil direct daripada graf. Okay so kat sini nak tulis hmm, c dapatkan daripada graf. Okey, lepas tu untuk soalan ni, untuk untuk uh, skrip yang seterusnya, kamu rasa apa silap dia? Yang ni, yang ni, graph ni. Okey. Cikgu suka nak, cikgu memang nak sarankan dan kamu mesti kena buat benda ni. Iaitu untuk soalan hukum linear, selalunya first dia akan suruh kita lukis graf and then dia akan tanya M, C and then nilai-nilai semua tu kan. Jadi next lepas ni buat latihan atau dalam exam atau even dalam SPM pun sila buat pengiraan atas kertas graf itu. Maksud cikgu janganlah pi buat dekat langgar dia punya garis lurus kamu ni tak. Pengiraan kamu tu buat dekat ruangan kosong-ruangan kosong ni. jangan pi buat helayan lain. Buat pada kertas graf tu sendiri. Kenapa? Ini akan memudahkan pemeriksa untuk memeriksa soalan hukum linear. Nah, kamu tahu kan sekarang pemeriksaan secara online. So susah kalau satu page lukisan. Lepas tu pemeriksa tu nak kena klik pula page uh, lain untuk cari jalan kira. Sedangkan jalan kira ni kena rujuk graf. So ia menyukarkan pemeriksa. Kita kalau boleh kita mudahkan pemeriksa tu memeriksa kertas kita. So uh, memang kena buat cara kerja pada kertas graf. Okey. Tu yang pertama. So, tu yang kamu kena ikutlah. Yang ni yang a uh, yang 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 kawan kamu buat ni betul sebab dia buat cara kerja di atas graf. Yang salahnya ialah dia punya garisan tidak menyentuh paksi y. Dia tidak menyentuh paksi y. Kamu lukis soalan hukum mulinya ni, pastikan straight line kamu mesti beretuh dengan paksa y. Mesti. Okay. Barulah nilai C kamu tu boleh dapat daripada graf. Baca kat sini. Ha, ingat pesanan cikgu tu. Jangan dok buat lagi lah mistake ni eh. Yang dah cikgu pesan kat dalam ni cikgu akan ingat. Kalau dok buat lagi tu maksudnya tahulah dia tak, dia, dia tak menghadiri kelas atau tak dengar rakaman video ni. Okay. Seterusnya. Okay. <coughs> Katakanlah kan dalam exam cikgu dapat working macam ni. Untuk soalan dua cikgu dapat macam ni je. Apa silapnya? Soalan tiga cikgu dapat macam ni je. Apa silap? Dan cikgu boleh kata, kalau dalam exam ni, ni kosong. Nombor dua ni kosong markah, nombor tiga ni pun kosong. Kenapa eh? Siapa tahu? Haa, type lah kat situ nak type pun kalau malah nak ha, cakap. Kenapa skrip uh, skrip jawapan macam ni dapat markah kosong tak ada oh ni tak ada markah langsung sedangkan banyak dia tulis tu tak tahu eh sebab tak lukis graf ya yeah. betul Dayana sebab tak lukis graf jadi nilai-nilai ni nak cek macam mana betul tak ini soalan hukum linear ni kot mana pun first thing is the graph tu. So dapat macam ni senang saja kosong. Okay so next time tu kita graph tu hak penting. Okay. So cikgu catik kat sini. Hak yang ni mm, graph harus menyentuh paksi y. Okay. Okay yang ni pula nanti cikgu tulis lah elok sikit. Yang ni kena buat graf. Okay next. Ha tu. Apa kesalahannya? Sebab apa? Tak straight garis dia. Hmm betul. Tak straight. Garis tak straight. Hukum linear kena guna pembaris. Wajib. Jadi beli pembaris panjang. Okay, kalau yang ni markahkan dalam exam Okay, first dia akan check skala. Kalau skala betul, satu markah. Okay, untuk plotting, plotting kalau betul, dapat dua markah. So, kalau dia buat macam ni, dia akan hilang satu markah. Dalam admit, satu markah pun penting lah. Uh, satu markah tu kalau tiga, sembilan, tak sayang tu markah tu, nak nak keluluh. Okay, jadi benda-benda simple ni jangan duk buat silap lah. Uh, okay. Okay.